kawan tak kawan. Tengok. Macam kita tahu Disney. Mana? Ni, beli IKEA. Maggi. Gardenia. Kimball. Hello. Alright. So apa yang Boy nak buat hari ni? Mesti mu pelik tak? Tiba-tiba aku tak tahu agak apa-apa terus agak kamera. Tiba-tiba agak kamera tapi nak buat hari ni. Mu rasa aku akan buat konten apa? Better dance. Wow. Tak ada. Memendangkan. Ah kena marah. Ya buat gitu. Memandangkan sekarang kita nak menguatkan lagi rumah. Boy akan membuat habis. Terjah rumah Everest. Habisnya rumah mu habis. Ini tak? Tapi ini bukan terjah biasa-biasa tu. Kalau macam muka lo dok terjah bentuk rumah dok. Ini aku nak terjah barangan pro istri. Ya. Boycott lah, barang boycott lah. Yeah, barang boycott. Aku nak tengok kau tukar kepada barang apa and adakah bagus kau, juga konten ni? Adakah kau still pakai barang-barang macam tu? Kalau kawan tak kawan. Tengok. Ini salah satu contoh barangan tapi pro mungkin pertama lah tapi mungkin ni Bonia. Kes ni kita orang tukar semua background semua jenama Bonia saja. Bonia ni dah Bonia. Malaysia. Daripada Malaysia. Kita orang tahu Malaysia tapi international. Nampak. Bonia Malaysia. Malaysia tapi international. Kau judge orang awal sangatlah boy. Rias pro apa? From France. Saya dah lama boikot. Mungkin kalau ada kau jumpa tu mungkin tu barang-barang lama lah. Tapi saya yakin dengan isteri saya tak ada lah barang-barang tu. InsyaAllah. Yakin? Okay. Mari kita start kat sini dulu. Macam kita tahu Disney Adalah pro istri. Mana Disney? Sebab tu saya aku mencari barangan Disney sini. Ini prop kan? Bukan fitnah. Mencari. Tapi itu Ultraman bukan Jepun. Ni ke? Firasya tengok mole. Firasya po jauh sat ni. Mereka sampai sana dah. Kamera gimana tadi? Okay, Spider-Man so far. Bandai Jepun, brand Jepun aku kenal. Itu frame tu mana? Mana frame? Ni, beli IKEA. Okay. Alif bagi. Oh, ini dah 2 tahun. Dah 2 tahun. Okay. So, kita dah start kat depan ni. IKEA. PlayStation. IKEA. Shopee. IKEA. Shopee. Wow. Tap me, guys. Tap me ni. India. Buat mana tu? Okay. So, far kat sini clear. Okay. So, buat apa tu? Sakit kan? Gelilah main kat rumah. Yamaha. Ha? Yamaha ni. NBA. Japan. Betul. Okay. Sofa. Jam apa tu? Oh, tag. Ni, Itali. Oh, patek tak apa. Patek. Risa ada patek, bhai. Mat. Amgras. Tapi sini susah jumpa lah ni, barang-barangan pro. Kita kena cari kat dalam dapur. Dapur lah mostly ya. Season. Local. Local brand. Local. Joy. Wow, B2. Wow. Mau tahu tak ni brand apa ni? Kau B2 ni. Kau. Mau tahu tak? B2B. Ini pun tak kenal ni apa. Protein tak ada dah esok. Wei, Maggi. Wei, banyak gila Maggi ni. Edit, letak brand Maggi sini eh. Cintan. Hijau, aku si EOS ni air. Cintan. Oh, Datuk dah tak bertukar dari Maggi dia bertukar kepada Cintan. Tu pun ada nomi pun. Sedap tak ni? Okey
Okey ah. Oh, macam tak sedap kata. Tak apa. Sedap sedap. Oh, okey. Cintan ni selamat untuk dimakan. Syawal boleh. Eh, tapi dia punya bentuk yang macam bagi kari tu. Macam. Ni sedap kot ni. Gardenia Nomi. Gardenia? Gardenia boleh. Gardenia ni lah. Insya-Allah. Gardenia session 13. Local. Okey. Wow. Budu. Oh, budu ni. Ni import mari ni. Memang betul mula. Penuh pakai aku sabuk bunyi ya. Bro. Bekas ni gila nak bawa. Oh, lupa. Ke apa ni? Bekas susu. Kimbol. Hai, Datuk. Kimbol. Kimbol boleh lah. Eh, tak boleh. Yakin mana kimbol boleh? Yakin mana kimbol boleh? Pergi shopping. Eh, tak boleh lah. Boleh. Double check. Okay, sekejap. Sabar. Editor. Okay. Search. Kimbol. Nampak? Nah. Kamu tak tahu ni? Sebab bagi kita orang tak ada kimbol. Mewak sungguh ni, kimbol tak ada ni. Betul. Betul ke? Tengok, ini tak aku dah check dah. Okay. Kita dah check. Aku ada F dia, Don't worry. Kalau tak, kita boleh boycott dah, Datuk. Ui, tak ada. Dia tak ada tersenarai. Okay, kita kena tunggu je. Okay, kimbol boleh. Kimbol boleh, eh? Seriously, merah dah ni. Merah dah ni. Habislah. Dia kata, Datuk potai. Apps untuk scan produk, tapi dia ambil masa agak lama untuk dia. Orang pakai ni je. Bidinash ke? Ni je. Bidinash. Check semua pasal Israel ni lambat buat apa. Tahun ni baru keluar lah. Hari tu lagi nampak, baru nak sekarang nak download. Ini daripada hari tu lagi kita orang dah keluar. Yang tu kita orang akan search tau. Lambatnya kesedaran kau. Kesedaran kau lambat. Lambat. Wey. Baru nak boycott. Tengoklah. Eh, tolonglah. Kau tolonglah cakap no dalam ni. No. Tolonglah cakap no. Lama. Okay. Ya. Mana? Izinkan buka, Sini ada. Itu semua kaca pinggan. Okay. Selamat untuk digunakan. Kimbol boleh. This product is good for now. Kenapa? Boh. Mu anjir pasar ni. Kimbol tu boleh je. Boh ni tak boleh masalahnya lah ni. Boleh. Cameron tu. Latte boh. Rebina boleh ke? Rebina. Editor. Wow, drawnya mudah tu. Boleh. Ha? Boleh. Rebina. Boleh. Okay. Rebina boleh. Okay. Pindah lah boh. Sebab mu tahu dah, aku ada pocek rumah saya aku. Diguna sos cili Maggi. Sos cili Maggi. Tu hobi Maggi. Bukan Maggi boy. Brand Maggi. Bukan Maggi boy. Bukan brand Maggi. Benda aku berjaya masuk. Ni. Kimbol. Bukan ini kimbol. Eh, aku ni yang ni lah. Ni sedap ni. Oi, ni lah. Linggum sedap linggum. Oh, linggum ni. Oh, nata ni mempot dara. Ni lah. Life. Kita orang dulu suka Maggi punya tapi dah tak makan dah. Kita orang boycott, so kita orang tukar live punya sos. Oh, rumah saya dengan aku tu ada lagi. Ada lagi? Eh, tapi tu kan yang fan bagi lama dah. Yang mana tak tengok lagi boleh kita tengok. Live. Nanti cuba, ada explanation. Cuba double check live. Live. Editor. Biar lagi jauh sikit editor lagi. Editor. Selalu aku tak ada video ke? Makin meski. Sekarang dia lagi depan komputer gini, Mak. Masuri tak ada live boy ya. Masuri kan tak leh. Masuri ni Langkawi bengong. Ya ke? Kuburan Masuri. Tampak kau pilot mu ni hari ni. Oh, bengong. Ya, masalah dia. Tak ada. Okey, gini. Rumah aku. Seremo dia tuduh rumah aku malam. Seremo bagi kat tadi. Dia merasa kan. Masuri gambar Nabi pergi kicak gitu kat tadi. Dia mau kena giwak rumah dia retak. Kau mau tuduh lah aku. Eh, aku boleh yakin dia rumah aku. Cuma jangan cek tu siapa. Ada Medi. Oh, nanti the final. Okay, so kita tengok sabun. Sabun digunakan Offspring. Editor, cari. Oh, Offspring. Datuk. Oh, Allah, astagfirullahaladzim. Offspring boleh, aku, guys. Boleh. Sebabkan saya pakai, boleh. Aku pakai Offspring. Offspring boleh. Boleh. Alright, so bahan-bahan makanan dia. Wow. Bawang dari mana ni? Kedai Puma. Bawang Puma, guys, dia pakai.
siap berpokok lah guys. Mu nak tanam ke? Sebab kita tak ada rupuk belakang, jadi nak tanam raya ni senang. Oh, media ni. Mak ni paling penyumbang besar ni. Media. Dia sumbang apa dekat orang baik-baik? Dia main jin lagi, Ih, Datuk jahat. Oh. Media clean, Dyson clean. Bukan apa guys eh. Boy buat konten macam ni bertujuan untuk korang. Bagus, dia menggalakkan boy. Salah satu awareness dan salah satu korang boleh buat kepercayaan. Kepercayaan dekat influencer. Macam contoh, Rizkan dia selalu repost. Macam Anik pun selalu repost. Jadi boy buat orang yang selalu repost ni, adakah diorang fake ataupun tidak? Jadi aku membuktikan. Betul. Macam aku jarang repost. Bukan. Aku banyak. Gini repost aku tengok. Blacklist. Nanti tu. Aku black saja, list block. Okay, so sekarang kita kasut ni. Kita pergi tengok ada punya rak-rak kasut. Ui, kasut. Mesti ada kasut Puma, Adidas. Wow, BM. Wow. BM tak apalah boy. Oi, tak apa. BM second. Dia tapi korang ingat eh, kepada komen-komen yang macam tai, korang pastikan dulu benda lama ke betul and benda lama ke atau benda baru. Sebab kalau macam contoh ada dekat rumah Riz ke rumah Anik kan, tapi itu benda lama. Dah sebelum zaman boycott lagi. Betul. Tapi still tak habis guna. Isteri-isteri ni jarang masak. Grab. Isteri, dia kerja. Guys, isteri saya kerja sekali dengan saya guys. Balik kerja makan tu pun beli guys, tak masak tu pun. Tu makan dengan set-set. Ha. Macam boy cakap, kadang ada benda yang boycott tapi kita tak boleh elak tak pakai. Macam contoh susu baby. Susu baby kalau baby tukar dia jadi ruam pula banyak. Jadi pakailah benda tu. Faham tak? Ya, orang kata boy, biar boikot tapi jangan sampai memudaratkan diri sendiri. Oh, Johanna. Adakah explanation dari Johanna? Adakah ini collection apa tu? Sila. Inilah collection saya, boleh tengok. Wih, Johanna tak pernah tunjuk saya tau. Saya suka Hugh. Ya gitu. Weh, kau boleh review satu-satu ni ikut jana aku rasa. Tak, aku kita nak tahu brand dia je, sama ada brand yang dia pakai ni selamat digunakan ke tak. Charles & Keith, selamat. Mostly kasut saya semua Charles & Keith lah. Oh, kalau Charles & Keith selamat semua. Selamat. Guys. Macam mana dia pakai Riz? Aku tak pernah aku tahu. Tak tahu dia runway dia shoot. Model kan, model. Aku model ke? Arai. Aku Arai. Model aku dulu model. Model underwear. Tengok posing mana? Cuba posing mana? Tak ada replis. Sekali lagi. Okay, guys, edit TikTok letak underwear. Suka-suka mu. Orang bayar apa ni? Okay. Saya ni mana kasut race, betul tak? Betul. Adakah Puma? Adakah Adidas? Eh, kasut Rias. Jamin kasut. Eh, Rias. Eh, patut Rias memang tak ada kasut pun kan? Itu. Bapa, oh, bini simpan duit kau kan? Aku bukan sejenis beli kasu. Yang aku bukan lepas tu ya. Ini apa ni? Riz lah. Riz. Lain kecil ruang Riz. Wow. Riz. Lain macam Riz. Eh, itu aku punya. Oh. Aku ingat Riz. Tok dua kasutmu tu. Gila mak. Aku suka aku dah paling sikit. Pakai ada kasut bumi. Pun ada lagi sayang aku. Ni pun Jo yang beli ni. Oh, okay, jenis seorang yang beli kasut. Alright, so sofa. Sofa. So sekarang. Sofa. Sekarang dah tak ada dah. Kita dah cari dah, try selidik dah. Kita dah try dah menjatuhkan tapi tak ada. Try menjatuhkan. Okay guys, so nak mana Riz korang boleh sokong supaya dia selamat. Alhamdulillah. Dia bukan influencer fake ya. Yeah, yeah. Korang kena boycott betul-betul lah. Sebab sekarang ni tu, sekarang ni ramai sangat lah orang kata influencer fake lah. Gimana kau repost benda tu, kau post benda tu tapi kau still pakai benda tu, faham tak? Jadi kita nak memastikan sekeliling kita ni, macam aku sendiri aku nak memastikan kawan-kawan aku, saudara aku. Korang boleh pergi check kat rumah aku open sekarang. Paling-paling korang tengok tak ada apa-apa pun. Tapi dalam tu sampah tak boleh. Tak sampah tak boleh lah. Aku rasa siapa akan check lagi, ada yang tak berhati dengan kau. Kalau ni lah rasa. Tak pernah aku akan buat sendiri video tu. Jadi sempatlah aku nak sorok-sorok sikit. Ya, gitu deh. Maksud influencer fit lah. Dogo je. Bagi aku, bagi akulah. Aku dengan wife, dengan family kita orang yang kecil ni, selagi mana boleh boycott bab makanan, bab seharian daily apa semua boycott. Tapi satu je aku tak boleh boycott. Bukan tak boleh boycott.
dia kadang-kadang boleh helak, kadang-kadang tak boleh. Saya seminyo. Oh betul. Dia macam contoh yang selama macam Petronas, Petronas BHP. Dengan BHP je lah. Tapi kadang kalau 5-5 tapi kadang payah nak jumpa atas highway kalau contoh ada emergency apa itu balik rantai apa semua. Kalau contoh minyak dah habis tapi tak ada Petronas, tak ada BHP, terpaksa isi Shell atau petrol ikut. Kadang bukan tu juga, macam nak beli air kan, kita tahu bila drive kan, kadang termasuk juga dekat Shell. Okay. Lelah, tapi jangan beli Nescafe. Kau tahu ke? Bukanlah. Tak adalah macam ambil dia punya kuk je pedo. Oh, tak boleh lah. Ambil kuk. Aku tak boleh relate benda tu. Kalau mau prase doh, tujuan blocklist ni sebenarnya dia untuk menakutkan dan membagi kesedaran betul, kepada influencer. Contoh macam contoh. Boy ni contoh eh. Anik lah, anik jenis yang tak pernah repost pasal Palestin, tak pernah buat apa. Tapi bila ada benda ni, orang target influencer, betul, dia automatik akan repost. Bagus. Jadi follower-follower dia tu akan dapat kesedaran tu, macam awareness sekali dengan dia. Faham tak? Ha, jadi walaupun contoh dia, itu dosa dia dengan Tuhan lah. Walaupun contoh dia fake ke apa kan, tapi yang follower dia akan ikut benda tu. Tapi satu je lah untuk orang dekat luar sana, kalau nak. Cuma kalau yang korang nak, apa tu yang cakap, unfollow kan, korang tak boleh judge dia, cakap dia anjing ke apa, tak boleh. Sebab menghukum ni bukan kerja kita. Tu je. Janganlah dia tak support, jadi kita bagi tahu. Dan bukan untuk manjing ke ni, tak boleh yang tu, okay? Okay guys, so itu sajalah kata editor. Teruskan blacklist. Kita orang minta maaf kalau ada tersalah silap ataupun tersalah informasi ke. Kita orang tak tahu, mungkin tu khilaf daripada kita orang. So apa-apa pun, terima kasih kepada semua yang dah sudi like sampai 30,000 tu drone like ni. Mantap tu. Jangan lupa like kat video Elvis juga. Tinggal korang bagi kecil je, bagi minimis, tinggal like kat bawah tu. Bagus tu drone 30,000 siap drone like. Awal. Okey, insyaallah kita akan teruskan buat kempen kesedaran ni sambil menyokong. Nanti mungkin cek rumah Alif pun tahu. Komen guys. Korang nak cek rumah siapa seterusnya, Iman Noah boleh. Melamin boleh. Nohal, rumah empat sekawan boleh. Okay, so itu sahaja konten kita pada hari ini. Kalau jangan lupa like, share, komen, subscribe. And sampai jumpa di episode. Bye-bye. Assalamualaikum. Hey, the fuck you mean you ain't heard no fuck?